tanggal 6 Januari 1964 bertempat di Kunci Air 12, Labu Kubung, Sungai Manik, Perak, lahirlah pematah hati kepada Haji Rais bin Kadri dan Hajah Nafsiah binti Maif. Anak kelima dari 9 orang adik-beradik ini diberi nama Abdul Rahman bin Rais. Bapa beliau, Haji Rais bin Kadri, merupakan seorang ustaz, naib kadi dan juga ahli perniagaan, manakala ibunya pula seorang guru Al-Quran. Tuan Haji Abdul Rahman menjalani pendidikan awal di Madrasah Islah Hudiniah, diikuti Sekolah Kebangsaan Tuan Haji Hasan Cangkat Petai. Beliau seterusnya meneruskan persekolahan menengah rendah di SMKA Izzuddin Shah, Ipoh, diikuti dengan pengajian menengah atas di Kolej Islam Kelang, Selangor. Telah tamat SPM, beliau melanjutkan pelajaran di SMKA Sheikh Muhammad Said Seremban Negeri Sembilan. Kenangan indah zaman persekolahan beliau adalah apabila beliau dipilih sebagai pelajar terbaik STPM Negeri Sembilan bagi mata pelajaran Usuluddin, iaitu beliau memperolehi Principal A. Ustaz Abdul Rahman seterusnya meneruskan pengajian di Universiti Kebangsaan Malaysia di dalam bidang Usuluddin dan Falsafah. Minat yang mendalam di dalam bidang pendidikan mendorong beliau untuk mengikuti kursus pendidikan lepasan ijazah KPLI di IPG Islam, Bangi. Beliau merupakan seorang yang aktif dalam bersukan di IPG dan telah beberapa kali mewakili IPG di dalam sukan tenis. Cita-cita beliau untuk menjadi seorang pendidik akhirnya tercapai. Beliau mula mengajar di SMK Clifford pada tahun 1991 sehingga Jun 1996. Beliau kemudiannya berhijrah ke SMK Bagan Serai bermula bulan Jun 1996 sehingga menamatkan perkhidmatannya pada bulan Jun 2019. Pertemuan semasa bertugas sebagai warden di asrama SMK Clifford telah membibitkan perasaan cinta di antara Tuan Haji Abdul Rahman dan juga Puan Hajah Nazrina. Akhirnya, pasangan merpati dua sejoli ini diijab kabulkan pada 24 Januari 1993. Hasil daripada perkongsian hidup, pasangan ini dianugerahkan 4 orang permata hati, iaitu 2 orang putera dan 2 orang puteri. Kemana tumpahnya kuah jika tidak ke nasi? Benih yang baik kalau dicampak ke darat menjadi gunung dan jika dicampak ke laut menjadi pulau. Demikianlah kesungguhan permata hati ustaz dalam menuntut ilmu. Perkongsian hidup selama 26 tahun bersama Puan Hajah Nazrina telah mencipta pelbagai memori indah di dalam keluarga kecil mereka. Sepanjang berkhidmat sebagai pendidik, banyak kenangan pahit dan manis yang dilalui oleh beliau. Antara kenangan manis beliau
ialah apabila subjek pendidikan Islam SMKBS mendapat pencapaian mata pelajaran terbaik SPM di Kerian. Di samping itu juga, beberapa orang anak didik beliau berjaya mewakili daerah dan juga negeri di dalam sukan sepak takraw dan tenis. Malah, apa yang lebih membanggakan beliau ada di kalangan anak muridnya mewakili universiti di dalam sukan tenis. Tuan Haji Abdul Rahman turut gemar bersukan dan menanam pokok. Antara pokok yang ditanam di sekeliling sekolah adalah pokok pisang, buluh madu dan juga mempelam. Hasil tanaman ini akan dikongsi bersama rakan-rakannya. Beliau akan memasak sendiri juadah seperti pengat pisang. Banyak kenangan yang telah dirakam oleh ustaz bersama rakan-rakan dan juga anak murid di SMK Bagan Serai. Assalamualaikum. Saya ucapkan selamat bersara kepada Ustaz Rahman. Semoga hari-hari mendatang nanti akan dipenuhi dengan kegembiraan untuk Ustaz dan diberikan kesihatan daripada Allah SWT. Dan juga terima kasihlah atas segala jasa Ustaz di sekolah ini. Moga Allah membalas dan segala kebaikan. Saya nak bagi tahu ustaz ni dia sangat peramah lah, sebab dia selalu kalau dengan kami dia sangat banyak cerita, selalu berkongsi pengalaman-pengalaman lalu dia, kerja-kerja dia, kemudian banyak bagi pendapat. Jadi senanglah nak berbicara dengan dia bila kita minta sebarang nasihat atau apa sajalah. Memang dia sangat peramah. Ustaz seorang yang pemurah, selalu bawa makanan untuk kami petang seperti bubur serawa pisang, serawa labu. Pasti tak adalah kami nak makan lagi serawa labu Ustaz. Nanti kalau Ustaz sudi datanglah bawa untuk kami kalau Ustaz sihat. Ustaz Abdul Rahman seorang yang tegas semasa sesi pembelajaran. Sangat prihatin dan beliau dapat dilihat dengan cara beliau melayan dan nasihat kepada pelajar-pelajar dan juga rakan-rakan guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada ahli jawatan kuasa KJKT yang sudi menjemput saya untuk memberikan sepatah dua kata sempena persaraan suami tercinta Ustaz Abdul Rahman bin Rais. Saya ingin menceritakan sedikit sejarah pertemuan kami. Kami bertemu di SMK Clifford pada tahun 1991. Ustaz bertugas di Asrama Putera sebagai warden dan saya warden di Asrama Putera. Walaupun kami bertugas di sekolah yang sama, tetapi kami jarang bertemu sama. Atas misi rahsia, Dr. Warden dan Tuan Penutua, mereka telah memberikan nombor telefon saya kepada Ustaz. Dan dari situlah detik perkenalan kami yang akhirnya membawa kami ke jenjang pelamin pada tahun 1993. Di sepanjang 5 tahun kami, kami ditakdirkan bertugas di sekolah yang sama dan insyaAllah akan berakhir di sekolah yang sama, iaitu sekolah yang kami sayangi, SMK Bagan Serai. Saya amat banyak kenangan pahit manis yang telah saya alami sepanjang berteman, dan saya amat bersyukur dikurniakan seorang suami yang penyabar dan sangat menyokong perjalanan saya sepanjang hidup. Pada tahun 2018, Ustaz telah diserang Ami Ahmad dan bermulalah detik kesihatan beliau semakin merosot. Dan atas perbincangan kami bersama, Ustaz mengambil keputusan untuk bersara awal demi untuk kesejahteraan diri dan juga anak-anak murid tercinta. Atas kesempatan ini juga,
Saya bagi pihak Ustaz Abdul Rahman ingin memohon ampun dan maaf. Halalkanlah segala makan minum dan Ustaz, halalkan segala ilmu yang beliau sampaikan. Doakanlah supaya Ustaz bertambah sehat, supaya dapat menjalani sisa-sisa kehidupan dengan penuh hormat. Sekian, terima kasih. Mengucapkan selamat bersalah Ustaz. Ustaz yang tegas. Ustaz seorang yang peramah. Ustaz seorang yang baik. Ustaz seorang yang rajin. Selamat bersalah kepada Ustaz Rahman dan semoga sihat selalu. Selamat bersalah Ustaz. Kami mengucapkan selamat bersalah Ustaz. Selamat bersalah kepada Ustaz. Semoga sihat-sihat selalu. Kami ingin mohon maaf jika ada salah dan silap kepada Ustaz. Selamat bersalah Ustaz. Buah kelapa berguna, tuai manusia bermakna. Tuai padi di hujung gendang, padi masak di intai tiap. Belai budi disanjung datang, sisi baik dikongsi bijak. Perigi tuan semak siratan, ukur tali nampak sumpah. Pergi tuan semarak ingatan, luhur budi tidak dilupa. Amat ketara pucuk siantan, rasa segar tepian titi. Selamat bersara ufuk ingatan, mekar jasa di taman bakti. Tuai padi tinggal jerami, mega petang amat redup. Dunia persaraan tuan alami, moga tenang nikmati hidup. Pahat papan serupa dulu, bawah kain daun cermai. Rehatlah tuan di dunia baru, ukhuwah terjalin, usah terurai. Selamat bersara Tuan Haji Abdul Rahman dari kami warga SMK Bagan Serai. Jasamu akan tetap kami kenang. Semoga Ustaz akan terus dilimpahi dengan kesihatan yang baik. Jika ada sumur di ladang, boleh kami menumpang mandi. Jika ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Sallallahu